Selamat pagi dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua. Saya Cikgu Jyoti akan mengajar sejarah dalam rakaman video hari ini. Okey, berkaitan apa ya kita nak belajar hari ini? Okey, pernahkah anda semua dengar kuasa barat? Mesti kan? Okey, kuasa barat. Bila sebut je kuasa barat, selalu cikgu mention bahawa kena ingat dua, iaitu British dan Britain. Okey, perkara apa yang kita nak baca hari ini? Adakah anda semua dengar berkaitan kedatangan kuasa barat ke negara kita? Okey, kalau kedatangan kuasa barat maksudnya mereka datang ke negara kita. Siapa itu? Kuasa barat, British dan Belanda. Okey, bilanya mereka datang? Pada permulaannya pada abad ke-16. Okey, mengapakah mereka datang ke negara kita? Itulah kita nak belajar hari ini. Okey, bila soalannya tanya mengapakah, so jawapannya mesti faktor ataupun sebab. Betul tak? Okey, hari ini topik yang kita nak belajar hari ini ialah faktor kedatangan kuasa barat ke negara kita. Okey, faktor kedatangan kuasa barat ke negara kita pada abad ke-16. Maksudnya 16 itulah berlaku permulaan kedatangan kuasa barat ke negara kita. Terdapat 4. Okey, pertamanya barangan mewa. Okey, seperti yang kita tahu, negara kita sangat kaya dengan barangan mewa. Barangan mewa seperti apa? Biji timah. Okey, lagi apa? Hasil hutan, hasil galian dan banyak lagi. Betul tak? Sebab itu negara kita sangat mengenali sebagai suwarna bumi. Okey? Suwarna bumi maksudnya kekayaan bahan mentah. Okey? Sebab itulah kuasa barat ingin nak datang ke negara kita. Okey? Pertama, keduanya ialah pusat pengumpulan barang. Okey, bila sebut pusat pengumpulan barang, okey, negara Eropah pergi ke negara lain seperti China, India, mereka mengambil barangan di sana dan mereka mencari tempat mengumpul barangnya. Di mana tempatnya ialah negara kita. Okey? So, mereka akan kumpulkan barangan-barangan tersebut sebelum pergi ke negara mereka. Okey? Kumpul barang itu dalam tempoh yang lama. Okey? So, sebab itu negara kita juga menjadi salah satu faktor. Okey? Faktor kedatangan kuasa barat ke negara kita sebabkan pusat pengumpulan barang. Okey? Ketiganya, pelabuhan persinggahan. Okey, pelabuhan persinggahan ialah okey, bila mereka itu kuasa barat ingin nak pergi ke India. Okey, bila mereka nak pergi ke India, mereka akan cari satu tempat persinggahan. Okey, sementara itu tempoh yang panjang. Okey, tempoh yang lama. Okey, bila mereka bersinggah, untuk apa mereka bersinggah? Mesti kena bersinggah untuk membaiki kapal, mengisi air, mencari bekalan makanan dan berehat sebagainya. Okey, so mereka akan mencari pelabuhan persinggahan. Mereka menjadikan pelabuhan persinggahan negara kita. Okey, untuk mereka nak pergi ke tempat lain. Kalau nak sangat simple, okey, mengenai pelabuhan persinggahan ialah arena. Okey, bila kita nak pergi mana-mana, kita akan bersinggah tak? Macam itulah kuasa barat pun. Bersinggah itu tempat kita. So, untuk perkara itu juga mereka memerlukan negara kita. Okey? Dan akhir sekali, faktor kedatangan kuasa barat pada abad ke-16 ialah agama Kristian. Okey, negara Eropah juga menyebarkan agama Kristian di negara kita. Okey? So, inilah 4 faktor kedatangan kuasa barat ke negara kita pada abad ke-16. Okey? Pada abad ke-16 maksudnya abad permulaan kedatangan kuasa barat ke negara kita. Okey, adakah anda semua faham berkaitan kedatangan kuasa barat? Okey, saya yakin anda semua faham. Itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih.